Bila sebut bantuan Rasulullah pada hari kiamat nanti, padahal hari kiamat nanti bukan Rasulullah seorang boleh bantu kita. Masih ada makhluk-makhluk lain, masih ada orang lain yang boleh bantu kita. Kalau begitu, kata ulama, syafaat ada dua. Yang pertama dipanggil syafaat atau surah. Yang kedua disebut syafaatul uzma atau syafaatul kubra. Dia ada syafaat kecil, ada syafaat besar. Syafaat kecil apa dia? Iaitu lain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia boleh tolong kita, boleh bantu kita besok ada kiamat. Siapa mereka? Senar-senar ayat yang pertama kata ulama ialah para malaikat. Besok hari kiamat para malaikat akan menolong kita membantu kita. Allahu akbar. Ini berpadukan firman Allah dalam surah An-Najm ayat 26. Boleh rojak. Ayat 26 surah An-Najm surah bintang. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Wa kam min malakin fis samawat la tughni syafa syai'an illa min ba'di an Allah ya liman yasha'u wa yarda. Ya bermaksud. Bapak ramai para malaikat di langit. Allahu akbar. Tuan-tuan, perempuan yang di langit penuh dengan para malaikat. Penuh dengan para malaikat. Yang mana semua malaikat-malaikat malaikat di langit ini semua yang akan turun ke dunia pada menjelang malam Lailatul Qadar. Kalau Allah sebut dalam firman-Nya auzubillahi minasyaitonir rajim tanazzalul malaikatu waruh. Pada malam itu turunlah semua malaikat-malaikat termasuk Jibril. Yang penting ayat 26 surah An-Najm Allah kata berapa ramai malaikat-malaikat di langit tidak seorang pun yang boleh memberi syafaat melainkan malaikat-malaikat yang Allah izinkan untuk memberi syafaat. Itu satu, para malaikat. Apa pertolongan dia? Saya ada pendapat mengatakan di antaranya bermula berlaku kiamat. Para malaikat akan bawa kita asyar kita sampai ke mahsyar. Itu bantuan malaikat. Yang kedua, ialah puasa. Yang kedua, puasa. Kita tak fikir kadang-kadang puasa yang terbuat bulan Ramadan. Puasa Isnin, puasa Khamis. يقال كما يُشْفَعَانِ القرآن فسر بالقرآن قال الرسول القرآن والصيام يشفعان لصاحبهما يوم القيامة يقول الصيام أي رب إني منعت الشهوات والطعام فشفعني فيه puasa dan quran akan memberi syafaat kepada ahlinya di mana puasa akan berkata wahai tuhan akulah yang menahan syahwatnya ketika dia berpuasa akulah yang menahan makan minumnya ketika dia berpuasa maka sekarang berlaku untuk syafaatkan dia Al-Quran pula Nabi sebut dalam sahabat yang Rasul Iqra'ul Quran Wa innahu ya'ti yawm al-qiyamah syafi'an li'ashabi Baca lah Quran Rajin-rajin oh, lah baca Quran Besok hari kiamat Quran akan datang memberi syafa'at kepada kita Apa syafa'atnya? Wallahu'alam Apa lagi? Ulama kata Kita baca ayat kursi Kita baca ayat kursi Auzubillah bilang nasyatani rajin

Kata ulama' tafsir pertama ialah para syuhada. Orang yang mati syahid. Besok dia boleh beri syifaat. Lagi, guru-guru yang mursyid. Dia boleh beri syifaat anak murid dia. Lagi, mungkin suami boleh beri syifaat isteri dia. Lagi, anak-anak boleh beri syifaat pada bapak-bapak dia. Biar anak-anak macam mana. Ini ramai lah orang-orang yang Allah berizinkan untuk memberi syifaat. Dan akhir sekali kata ulama surah Tabarak atau surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk juga akan beri syafaat kepada kita besok. Berpadukan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasul Surah min al-Quran laha thalathuna ayat tusyaffa li sahibiha yawm al-qiyamah ia bermaksud kata Nabi, satu surah dalam Al-Quran yang mempunyai 30 ayat. Satu surah dalam Al-Quran yang mempunyai 30 ayat. Ha, cuba cek surah apa. Nabi tak sebut surah apa. Nabi kata satu surah dalam Al-Quran yang mengandungi 30 ayat. Bila saya cek surah Tabarak ataupun surah Al-Mulk dia juga akan beri syafaat kepada orang yang rajin membacanya pada kiamat. Ini semuanya adalah merupakan syafaat atau surah. Baik.